We can afford to make mistakes, but we must work ridiculously hard in order for us to move forward. We cannot be complacent. And yes, I'm speaking to you in English, in UiTM Sya'alam, because I believe that all Malays and all Malaysians must a minimum be bilingual. Kerana apabila saya berucap dalam bahasa Inggeris, when I speak in English, that does not make me any less of a Malay. Kerana kita kena berani. Jangan takut menyahut cabaran baru. Kerana kalau kita gagal untuk menyahut cabaran baru, if we fail to upskill and reskill, kita tidak berani berfikiran di luar kotak. Apabila kita dah jadi seorang graduan, kita tak ingin belajar perkara ataupun idea yang baru. Kita bakal ketinggalan jauh ke belakang kerana akan ada berpuluh ribu mereka yang lain yang akan mara ke hadapan. Jangan apabila kita sudah terlalu lambat baru kita sedar bahawa kegagalan kita untuk berusaha keras pada hari ini telah pun menyebabkan bangsa kita jatuh ke belakang.